takut ai. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Datuk Sri. Hi, Hi Welcome to my house. Hello. Thank you so much for having me today. Okay, come. Jom. Hello. With you, the sun is shining 24/7. Bonjour. Bonjour. Okay, secara eksklusif dah berada di dalam dapur Datuk Sri Haflin. Welcome. Datuk Sri Haflin, thank you so much. Terima kasih sudah datang. Sama-sama, terima kasih kerana apa? Memberi masa untuk kita berada di dapur Datin Sri Haflin dan ting ini buku Datin Haflin pernah keluarkan Cook with Love. Buat pertama kalinya Datin Haflin ingin masak untuk kita special, okey, Tom Yam Kung. Mana belajar ni Tom Yam Kung ni Datin Sri? Actually few years ago my girlfriend daripada Chiang Rai, dia datang KL. Okay. She's one of my good friend lah, and dia memang ada restoran dekat Chiang Rai, Thai restaurant. So dia datang rumah saya hari tu, dia memang ajar saya like from from scratch, step by step nak buat tom yum without using the tom yum paste and any chicken cube, memang everything from scratch. So original asli. Yes. Tambah pula dengan air tangan Datin Hasri Hafri, tunjuk jari sikit, nampak cincin-cincin tu. Okey, selain daripada tom yum, saya difahamkan Datin Sri ada lagi nak tunjuk nak masak hari ni, kerang bakar. Very simple, cumanya saya nak share sikit macam mana saya buat dia punya sauce, the dipping sauce untuk kerang bakar. Dan juga kita ada dessert koktailnya, fruit koktail. Ya, yeah, fruit punch. Very simple. Okey, sebelum tu boleh tak Datin Sri cakap sikit sepintas lalu apa bahan-bahan untuk tom yum? Okey, untuk tom yum of course mesti kena ada udang. Tak kisahlah, tengoklah banyak mana you all nak makan kan. Tapi okey, so this is my yang secret recipe lah. I tak guna apa tu, chicken cube ke ataupun macam any cubes ke apalah, tapi I ambil kulit udang ni yang I kopek ni, lepas tu I rebus. Lepas tu rebus dengan garam sikit dengan asam keping. So yang itu kita gunakan, yes, sebagai the prawn stock. Alright. So yeah. Kita ada. Lepas tu bahan-bahan lain tengoklah macam what vegetables you all suka kan, macam tomato, bunga kubis, mushroom oyster, baby corn, and yang penting kena ada daun limau purut. Ni yang utama sekali. Betul. Tak ada ni, tak adalah tom yum. Yes. And then cili padi. And then serai, daun bawang, ni condiments lah. Lepas tu dengan daun ketumbar, daun limau nipis, and then cili-cili lagi, and halia. And bawang-bawang besar, bawang apa ni, bawang Holland dengan bawang apa tu? Apa ni, bawang merah. Bawang merah. So ini bahan-bahan untuk tom yum. So apa kata kita lihat sekarang Datin Sri beraksi di dapurnya. If it will get dark, you'll be my million stars. I know I can lean on you. Oh, you catch me like a leaf falling from. Sawadika. Kakunka. Yeah. Okay, Datin Sri. Kita dah rebus serai dengan halia, dan ini adalah prawn stock untuk stock dia. Masuk bawang holland. So okey, bagi dia renih dululah, kita rebus dulu, bagi dia mendidih dulu. Alright. Okey, Datin Sri, sementara kita tunggu rebusan tadi tu, ni cili padi ni, you nak cili mulut siapa? Ramai kot. Oh, ramai. Tak ada lagu dah. Okey, cili padi, kita nak buat apa ni? Kita nak tumbuk. Tumbuk. Kita nak masukkan dalam tom yum juga ke? Tak. Oh, tidak. So itulah I nak share sikit cara buat tom yum untuk my family. Very personalized sebab I ada anak kecil. Anak kecil I pun tak makan pedas. Macam I suka extra pedas. My husband sedang. My heart is on the table cause you. Ditambahkan dengan berat gelang dan cincin. Ha, dia tunjuk lagi sekali je. Oi. Itu patutlah namanya Tom Yam Kong.
tumbuk cili ni. So this will be the finale before you serve the tom yum soup tu. Then you letak cili yang you dah tumbuk tu dengan limau and the tom yum soup. Oh, maksudnya masa hidangan tu baru kita letak ikut personal dia punya taste tu. Kalau dia nak pedas, kita letak. Kalau tak pedas, kita tak letak. Faham. Boleh lah. Feminine sikit. Cantik cincin ni. Orang Kelantan ni memang pandai masak. Tak adalah. Cuba belajar. Cuba cakap Kelantan sikit. Kecek Kelantan. Kecek sikit. Oh, marilah terah Tom Yum Bok ni. Pasti sedap. So, kita sekarang nak letak bawang merah. Bawang merah yang dipotong halus-halus. Dimayang, eh. Yang okay, mengurai. Prawn stock ni yang saya rebus dengan asam keping dan garam sikit. Okey. So kita ambil yang air pekat daripada kulit udang ni kan. So masukkan. Itu rahsianya. Tomato, bunga kubis. Suaranya manja. Tapi bila dia tumbuk. Okey, lepas tu sedang mushroom. Sebenarnya kalau bukan udang pun kita boleh masuk daging ke, ayam ke, boleh. Ketam ke? Boleh. Boleh. Daun limau purut ni, you kena guna tangan nak koyak-koyak. Jangan guna pisau. Kita biarkan dia apa rebusan semua tu mendidih lah. Alright. Okay. Pak Dara, duk tunggu tom yum. Ha, masuk. Okey, Datin Seri, sementara kita tunggu tom yum kita boil masak. Yeah. So, Datin Seri nak tunjuk kat kita. Dipping sauce untuk kerang bakar. A few ulas garlic, lepas tu dengan bawang merah, cili padi, cili hijau sikit. Dengan cili giling sikit. Okey. And cuka. Alright. Garam gula. Masukkan semua bahan-bahan ni. Oh, kita tak payah pakai. Ini blender lah. Pakai yang ni. So, yang ni senang. Macam memudahkan kerja saya kat dapur. Macam tu je. Tadi dia main tumbuk. Ni dia main tarik pula. Tarik tali. Sebab yang tu tom yum kena tumbuk. Okey, Tara. Oh, halus dan cantik hasilnya. Kejap je. Okey. Lepas tu kita letak some olive oil. So I'm just going to use my hand. So kita masukkan bahan-bahan yang kita dah blend tadi. Masukkan cili giling sikit je. Oh, sikit je. Sebab tadi kita dah ada cili. Bagi dia macam moist je. Memang saya letak olive oil ni sikit je sebab saya tak nak minyak banyak. Lepas tu letak tomato sauce sikit. Tomato sauce. Sikit je. Okey, dengan cuka tu. Okey, kita ambil tom yum punya kuah sikit. So good, so good. Every single day was better, but I wanna be with you. Baby, take my hand, hold it tight, just like you do. Datin Sri, I dah tak sabar nak rasa ni tom yum. Oh, dia. Sedapnya, baunya, aromanya. Tadi kita dah letak garam, gula. Garam, gula secukup rasa. Tapi Kifi, apa cara hidangan kita buat ni? Oh, kita ada kena, cara dia. Kita kena letak yang cili padi tumbuk ni dengan perahan limau nipis. Lepas tu baru letak tom yum. Jadi macam ikut personalize lah. Faham, kalau nak pedas sikit lebihkan cili. Lebih. Okay, saya nak pedas sikit, Datin Sri. Pedas sikit ya. Takut saya lagi pedas sangat. Meraung perut. Okey, lepas tu dengan limau. Oh, kita masukkan perahan limau. Perahan limau ni. Tengoklah kalau orang nak lebih masam ke. So like, macam along the way pun you boleh add on. Lepas tu kita letak fish sauce ni. So baru kita letak the soup. Lepas tu letak lagi apa ni? Daun limau. Daun limau letak lagi. Oh, letak lagi dalam tu. Macam condiments. Lepas tu dengan daun ketumbar. Daun ketumbar. Siap untuk hidangan. Et voilà. Feel so good, so good.
dessert. Okay, so very simple. Okay. My dessert today yang memang I selalu buat kalau I host guest datang rumah ke. So I guest you hari ini. Of course. Yay. My special one. Alright. Okay, so I normally beli fruit cocktail, any type yang you suka. Fruit cocktail, lepas tu ice cream soda. Ice cream soda. Lepas tu letak daun pandan. Lepas tu dengan ais. So kita masukkan. Suka hari ini saya boleh duduk dimanja-manjakan dengan air tangan Datin Seri Hafling. Simple je. Datuk Seri mana? Nak pergi kerja. Datuk Seri pergi kerja. Okey, letak daun pandan kat sini. Also nak macam part of deco. Yes. Just to to give that aroma dekat aiskrim soda. Tara. Voila. Tadi kita dah ada ais ya. So dia tak sweet sangatlah sebab bila once the ice dah melt kan. Then they just nice. Kita ada tom yum, kita ada kerang bakar dengan cicah dengan dia. Dipping sauce. Dan juga kita ada fruit. Hey, jom kita makan. Tiba masanya Datin Seri Hafling. Bon appétit. Alright, itu saya merasakan air tangan Datin Seri Hafling. Boleh kita cuba tom yum dengan nasi? Okey, silakan. Tom yum. Nice. I boleh rasa dia original tom yum tu, dia sebab dia tak pakai paste kan. Sangat sedap, simple tapi no, I no suka. No chicken cube, Ajinomoto tak ada. Okay, so kerang yang comel ni, kita colekkan dengan pisang. Comel. Comel sangat. Sedap colek ni. Tak pedas sangat. Okay, nice. Dan penutupnya, of course, fruit. Fruit punch. Fruit punch. Tak larat nak sopan dah Datin Seri. Ah, tu dia. Okey Datin Seri, semua sangat enak. Thank you so much for your time untuk semua pembaca majalah Nona. Terima kasih banyak-banyak Datin Seri Hafling. Terima kasih sudah datang and try my food. Thank simple you. Food. Thank you. Bye. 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 Feel so good.